Hai, Assalamualaikum. Hari ni nak berbuka puasa. Apa menu dia? Hari ni akak nak masak daging goreng kunyit. Pertama sekali daging. Kemudian kita masukkan kunyit. Kemudian kita masukkan sedikit garam. Kacau sehingga sebati. Kemudian kita nak goreng daging seketika. Dan minyak kita itu betul-betul panas. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita biarkan dia seketika. Okey, kemudian bahan-bahan tumisan dia, bawang putih, halia, bawang golden, cili besar, itu saja. Tengok daging kita tu dah nak masak, kita masukkan bahan-bahan kita tadi, masukkan sekali. Mudah juga. Masukkan maggi secukup rasa, masukkan sedikit garam, kacau. Okey, kita nak masukkan sedikit sayur. Kita masuk carrot dulu. Okey, biarkan dia masak seketika. Dan terakhir sekali kita masukkan kacang panjang. Tunggu sampai dia masak. Okey, sayur dia pun dah layu. Daging goreng kunyit kita sudah siap. Okey, kepada yang menonton, selamat berbuka puasa dan cuba resipi yang paling mudah sangat untuk berbuka puasa bersama anak-anak. Kepada yang menonton, jangan lupa komen, share dan subscribe. Bye.